Hai, assalamualaikum, what's up guys, bertemu kembali di channel aku, Akibi Muhammad. So yeah, macam kau tengok dalam cajuk ni, hari ni aku pergi tengok game JDT lawan PDRM. So aku dengan abang aku, dengan ayah aku sekarang ni. Okay, sekarang aku dengan tak ada tiket ni hari ni, nak pergi beli tiket dulu. Lepas tu kita beli tiket lah, kan? So kita melintas. Kita jom. Banyak pula kereta. Jom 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 jom. Masa ni kurang sikit kereta. Okay guys, dah jumpa tiket. So kau boleh kiri je long. Ni lah. Sama je kan? Sama je. Bensin 20. Bensin 20. Bensin 20. Sorry, kau kau? Okay. Guys, tiket pun dah dapat. So, kita nak masuk lah. Kan? Dah macam farm fair lah. Lain macam dia punya event dia. Dah apa ni? Poin. Kuih dapat poin. Duh. Shop. Saya nak kepit. Susah. Nak siap. Ya, aku kena kepit masuk you win. Okay guys, jom kita masuk. Ha? Ah, oh. E4. Mana ni? Okay. Boleh jadi rekod. Ah, dia rekod apa? Ah, okay, so. Kerja ya. Tengok bank. Manin? Ha? Eh, ni lah. Okay. Oh, sini. Ya ke? Dia keluar kat sini kan? Ha. Dia masuk kat sini lah. Mana ada pintu lain? Okay guys. Saya tak rekod. Dia dah masuk dah. dah ni ah. Kostum tu asyik kat sini. Macam sikit lagi. Dia sakit kaki tau. Pasukan jersey nombor 33 Shomra Soyunov dan pemain-pemain simpanan adalah Thank you.
Dia senyum je. Kita try. Tunggu datang balik.
Kejewa lagi sekali, kali kedua. Nampaknya tak berjaya lagi. Dia pandang, dia pandang betul senyum. Dia senyum manis. Ya. Nampaknya game tadi satu seri. Okay, nampaknya game tadi berkesudahan 1-0. Game tak ada apalah sangat tapi okey. DDT banyak attack tapi keeper dia memang perform teruk lah. tadi menang pun menang penalti je. Tapi okey lah.